Kimi. Mana ni? Brim. Alright, rezeki lagi hari ini. Lepas kan lah. Ya, besar. Kecil. Kecil. Gila jernih sih. Tunggu ikan eh. Oh, apa? Bagi dia tak boleh? Bagi dia ni tak boleh ke? Kulu. Eh, macam oi. Oh, oh. Nampak enak ni. Liga-liga lah. Kalau tak, tu. Pasang. Kecil. Ha, cepat tu. Pasang.